Sementara itu, Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siew Fook akan mengesyorkan sebuah stesen bagi projek ECRL dibina di Nilai. Jelasnya, pembinaan stesen di kawasan itu mampu menyuntik sokongan kepada pembangunan Malaysia Vision Valley MVV yang dirancang di kawasan Nilai Seremban sehingga ke Port Dickson. Saya juga akan berusaha untuk memperjuangkan supaya kalau boleh satu stesen berdekatan dengan Nilai dapat dibina. Kerana ini akan memberikan bantuan dan juga menjadi suntikan dan sebagai sokongan kepada pembangunan MVV 2.0 di sekitar kawasan Nilai dan Seremban. Jadi itu berkenaan dengan ECRL yang Dato' Deputua, saya harap ini merupakan satu projek yang besar yang bakal dilaksanakan. Dan di peringkat Negeri Sembilan, kita mesti memberikan perhatian secara dekat, secara serius kepada hala tuju pembangunan projek ini. Dan saya sebagai Menteri daripada Negeri Sembilan yang menjaga portfolio pengangkutan, sudah tentunya saya akan bersama-sama memberikan sokongan kepada kerajaan negeri supaya pembangunan ini memberikan tempias dan manfaat kepada Negeri Sembilan. Selain sudah tentunya negeri-negeri di Pantai Timur akan mendapat banyak manfaat juga daripada pembangunan projek ini. Beliau menyatakan demikian semasa membahaskan usul menjunjung titah ucapan yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muhriz Almarhum Tuanku Munawir, sempena persidangan pertama penggal kedua Dun Negeri Sembilan ke-14 di Seremban. Terdahulu, beliau yang juga ahli Parlimen Seremban berkata perubahan jajaran projek ECRL yang akan melibatkan Jelebu bakal membawa banyak manfaat kepada pembangunan ekonomi di daerah berkenaan.